Hello gamers, welcome back to another video. Hana thought your video ni kosi clutch tower 1v3 1v4 tower video do gumba sa mane ko do gumba ki video ne ko to mam pun ne mi ra khang mi ra si ko nong din ngai ne dum khale to mam na comment ja bi ra mo to live su than ab do che live tha ja ga ri mam comment ka mai do ja no da ra mai open room sending bi awi ko dum mara mara ta do sin ja ra ke ko nong down lang do je da na to subscribe to mam subscribe to sem bi ra mo like to sem bi ra mo adu ga mam kana to bi ra mo full video yang bi do na mam ge pam part jo bi ra mo enjoy the gameplay. I'm going to go to the next one. OP, big fan. Watch out! Mark the location. So deadly spray. What the heck? Hello, you're there. Last man orang ni. Dua di. Eh, aje. Kelat. Oh, macam tu. Damage no one that he broke ski GP. Kaiba? Yeah, I'm out there. Yan.
Yeah, ni anta copy wa do la chance. PK. Okay, okay. Squad on wale, squad on wale. Oi. Mile mi. Ali. Oi. Ali. Ali. Aju Udi. Come on, you know. Hey, who can know? Kamu itu? Nak ini mana bang? Ini lah. Watch out! Hey, hey. Kamu mana? Ya. Hey ya. Mana bang? Dua dia. Squad yang ni perlu jangka lebih ni. Oh, ID kena mana cuma ada. Puan ada. Squad yang mana jangka lebih puan ni? Oh, puan. Ini dia juga ni. Nampak macam tu. Boleh tak? ดูว่าอันนี้ดีฮะเลยอันนี้ดีฮะเลยเอ้ยอันนี้ก็ต้องนะเลยสิมาค่ะเอามันบีเจเอาก็แล้วบอกแล้วบอกแล้วมันนี่ดีกับบักไปอีแต่ว่าโรดเดมี่ Bro, aku. Ayo, toh. Aje. Lusang. Tak sini tak kuat tu lah. Ah, kau ni. 啊，投诉我哎，过来。啊，我哎，用不干。Watch out！ 啊，我得去上来。就是那，咱俩是过来。哎呦，我的，哎，看着。 Damage kau lebih lo. Ah, berlupa. Turut. Tadi kita ada, tadi ada, tadi. Hala. Masa leher mentui. Tadi suri lah. Saya nak buk pahal mulai datang dah. Sorry, bro. Yes, I'm so not gonna copy. Let me start it. Let me do it. Oh yeah. Andre. Andre. Se dos son muy altos. Help! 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 Help!
Oi Jin, kau ini nampak tu siapa itu? Kau ini nampak ni apa tu? Tahu. Ikan. Wah, tuan. Yang ini dah siang, dah lagi yang lagi lagi. Piro dah lagi. Menu pi bayi. Kami, naik ini tu. Agus pas, naik ti. Yo, dia awin eh, nang lak payah roy tu. Hey, bye. Hello, alpe koye. Kita jangan nampak nampak. Boleh tu. Ayo tunggu lagi juga. Datar, sah. Ah, kalau, ah kalau. Pasti dia new bro. Thank you.